صلى الله سلام عليه صلى الله سلام عليه صلى الله سلام عليه صلى الله سلام عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Faqih sekarang berada di Pondok Yasin di Banjarmasin. Sebenar mempromosikan Majlis 24 Jam Selawat. Anak-anak di sini akan berselawat kepada Rasulullah SAW sebagai hadiah kepada ulang tahun keputeraan baginda Nabi SAW pada tahun 1439 Hijrah. 1, 2, 3. Sallallahu alaihi wasallam.